Kaya mo na truo. Tungo mo na yung machine mo na mo. Tingo, buo na pa bayang dan abi memory ya. Stop, stop, stop. Okay, aku rito. Dimay plani pa dan eh. Itu kan cuba. Takut benang. Oi, ganti oi. Dekat oi. Tunggu bagi. Tua oi. Tua tunggu. Tak aci, kena lepaskan balik. Dia tak makan tu. Kau dah sangkut perut. Dia tak makan. Ya, kau tak kaya kan? Mata kaya. Dia tersangkut perut tu.